Okey, so saya nak ucap terima kasih kerana sudi datang kepada session kita hari ini. Wow session. Terima kasih juga pada yang join online dekat Gmeet tu. Okey. So hari ini kita nak buat macam kat depan geometrical optics. Okey. So nama saya Madam Nadia, Madam Fatin Nadia tapi saya prefer panggil Madam Nadia. So kalau tengok dekat slide depan ni, ada seketul 10 dekat situ. Apa maksud dia? Apa ni? Markah. Okey, tu adalah 10 markah yang anda perlu capai untuk PSPM nanti. Okey, geometrical optics 10 markah dalam PSPM. So saya target saya hari ni adalah awak untuk letakkan 10 kat tangan anda ni. Okey, 10 kat tangan anda ni wajib dapat hari ini. Okey? Right, so kita proceed eh. Jangan fokus ke orang yang masuk keluar, tengok kat saya ni, tengok kat slide. Okay. Alright, so saya dah set some goal for you today. 4 goals yang saya target untuk anda. Okay, the general goal is actually for us to focus on equation hari ini. Okay, so specific goal pula, goal yang pertama adalah subtopik pertama punya equation, which is this one, 1 over F, 1 over U and 1 over V. Siapa tahu apa nama equation ini? Adakah dia Ohm's law? Adakah dia Lanzmaker equation? Adakah dia mirror equation? Ataupun equation-equation yang lain? Mirror equation. Okay, so subtopik pertama kan reflection kan of light on a spherical surface. So mirror dia punya sifat dia akan reflect light. Okay, so sebab itulah dia panggil mirror equation. Tapi mirror equation ni juga kita boleh gunakan dalam lens juga. Okay, tak specify untuk mirror sahaja, reflection sahaja. So itu goal saya yang pertama, kita akan guna equation ini dan make sure awak pun mahir guna equation ini. Next, goal yang kedua adalah subtopik kedua, which is refraction of light. Okay, so refraction of light ini equation dia. Okay, saya proceed je lah dengan goal. Goal yang ketiga, kita masuk subtopik yang ketiga di mana thin lens, ini equation dia. So kalau siapa ingat apa nama equation ni? Saya dah sebut tadi. Lanzmaker equation. Okay, so ini nama dia Lanzmaker equation. So tiga goal pertama ni adalah equation. Tanpa goal keempat, anda tak berjaya pun nak mahir equation ini. So goal keempat saya adalah kita nak fokus bila nak guna positif, bila nak guna negatif. Sign convention lah sebenarnya. Okay, sebab masalah kebanyakan pelajar adalah dia confused bila nak guna positif, bila nak guna negatif. So saya nak fokus dekat sini, goal keempat ni sebenarnya apply untuk ketiga-tiga goal. Okay, alright. So itu goal kita untuk hari ini. Semoga berjayalah dalam masa satu jam ni. Okay, sebelum kita proceed, cuba tengok simbol-simbol yang bergerak di hadapan ini. Apa benda UVFRM ni? U apa? Apa dia? Object distance. V apa? Image distance. F apa? Focal length. R? Radius of curvature. Okay, sebab apa? Sebab apa kita nak tahu radius? Sebab dalam chapter ni kita bukannya belajar apa? Simple-simple punya surface. Specific, the spherical surface. So bila spherical, dia ada radius dia masing-masing. Okay, M double? Magnification. Okay, so at least awak alert apa maksud term-term ni. Okay, good enough for me untuk starter ni. Okay, alright. Ini saya nak cakap, saya takkan fokus dekat ray diagram hari ini. Okay, saya fokus equation. Okay, tapi saya tunjuk juga kat depan ini diagram untuk apa ni? Mirror apa ni? Concave mirror. Sekejap. Okay, good. Siapa yang jawab dekat bilik tu pun. Concave mirror sebab kita letak objek belah kiri, lepas tu kita nampak bentuk dia macam concave kan, masuk ke dalam cave. Okay, good. Okay, saya nak general sahajalah supaya dapat nampak sebenarnya objek dengan image yang form tu bukannya random pun sebenarnya. Okay, contoh kalau kita letak
bukan kita letak, kalau objek tu daripada infinity, okay, tengok yang arrow kuning, ini image yang form. Dekat mana image tu? Ni. Dia akan form at focal point. Okay? Bagi tahu saya karakteristik image ni yang kuning ni. Diminish, inverted, real. Okay, good. Okay, tengok kat dua ni. Dua ni dia makin dekat. Dia taklah sejauh infinity. Tapi dia still more than center of curvature. Ataupun more than R. Radius kita kan. So, bila more than R, image yang form apa ni? Inverted, diminish juga, real. Okay, so nampak tak dia makin besar. Tadi bila infinity size dia ni. Tapi bila makin dekat dengan center of curvature, makin dekat dengan mirror lah katakan, image dia makin besar, nampak? Tapi dia still diminish. Okay, bila dia berada di center of curvature, image yang form? Inverted, real dengan same size, nampak? Dia inverted kat bawah, lepas tu dia same size dan dia real. Okay, nampak tak? Dia makin besar kan? Lepas itu yang keempat ni, dia tengah-tengah F dengan C, apa jadi dekat image dia? This one, dia magnified, dia still real, dia still inverted. Ha, nampak? Dia daripada kecil, dia makin besar, makin besar, makin besar kan? Tapi dia still real and inverted. Selepas itu, dia berada di F, focal point. Mana image dia? Oh, mana, mana? Okay, nampak? Yang nombor 5 ni. So, dia form at infinity. Okay, kita letak dia dekat focal point, image yang form akan dekat infinity. Lepas itu dia dekatkan lagi objek tu. Nampak? Dekatkan lagi yang biru ni. So apa jadi dekat image yang form? Okay, daripada real tadi sampai dah dekat infinity dah ada objek tu. Tiba-tiba kalau kita dekatkan lagi, objek tu akan bertukar jadi virtual. Okay, nampak? Dia bertukar jadi virtual. Lepas tu dia magnified. Okay, so nampak tak sebenarnya dia bukannya macam randomly upright apa semua. So dia ada flow dia kat sini. Makin dekat, makin besar, makin besar, makin besar. Last kali dia jadi virtual. Macam tu lah, nak tunjuk je lah yang ray diagram anda tu lukis banyak-banyak case tu, dia ada the flow dia. Okay? So itu je saya nak tunjuk untuk ray diagram. So fokus kita hari ni adalah equation. Okay, first equation kita. Yang belakang dengar tak? Saya rasa mic ni. Okay, eh? Okay je kan? Okay. So mirror equation ini. 1 over F, 1 over U, 1 over V. Okay. So R equals to 2F ni hanya apply untuk mirror sahaja. Mirror only. Ataupun reflection only. Okay. Benda ni tak apply untuk refraction, tak apply untuk thin lens. Okay, so please ingat benda ini hanya untuk mirror sahaja ataupun reflection sahaja. Okay, lepas itu ada satu equation lagi untuk anda cari magnification. So ada dua lah equation untuk cari magnification. Okay, so sama ada V atau U ataupun height lah. Depends on soalan minta apa ataupun bagi apa. Okay, now yang ini. Okay, dia sebenarnya tak confused pun positif negatif. Senang saja. Kalau objek tu nama dia real je, maksudnya value dia positif. Kalau nama dia virtual je, maksudnya dia negatif. Okay? Yang membezakan location ataupun position dia. Okay? So saya try explain bagi awak nampak. Let's say this is you have concave mirror here. So light datang. Allah. Light datang. Lepas tu dia reflected. Sifat mirror dia akan reflect the light kan? So inilah lukisan saya. Dia datang, dia hit the mirror, dia reflected. Dotted line saya lukis sebelah sini. Okay, sebab light tak get reflected pun kat belakang mirror tu. Okay, so image yang form, dia belah sini akan jadi real image. Sebab light dia reflected belah kiri ni. Kiri kan korang? Sama lah macam saya kan? Kiri. Okay, belah sini bila dotted line ni dia akan jadi virtual. Virtual image. Saya cakap pasal image saja sebab bila anda punya syllabus ni walaupun ada real dengan virtual untuk objek, syllabus anda dia real objek saja dia akan guna. Okay, dia tak ada real virtual objek. Okay, so kita nak tentukan real ataupun virtual image saja sekarang ni. So
Untuk real image, disebabkan light ni datang, lepas tu dia reflect macam ini, meaning real image dekat sini lah sebab virtual yang dotted ini. Boleh faham sampai sini? Boleh tak? Kena jawab boleh kuat? Boleh, madam. Very good. Okay. So, real image form dekat front, virtual image form dekat back. Okay, sekarang ni nampak macam okay kan? Nanti kita akan compare dengan case selepas-selepas ini. Bagi awak betul-betul nampak. Okay, front, back. Okay, KIV dulu, keep in view dulu benda ni, front, back ini. Okay, so positif, negatif untuk U dengan V adalah real atau virtual. Kalau focal length ni, positif dengan negatif dia punya value bukannya nak tahu real atau virtual. Dia nak tahu type of your mirror. Okay, so focal length ni dia akan membantu anda untuk bagi tahu type of mirror tu. Okay, so sama ada dia concave atau convex. Kalau value F anda dapat tu concave mirror, kalau F anda dapat tu positif, maksudnya dia concave. Kalau anda dapat negatif, maksudnya dia convex. So nampak tak? F ni menentukan type of mirror. Tapi kalau image distance V lah, V dengan U ni real and virtual. Okay, awak tak boleh guna F pun nak tahu real atau virtual. Boleh faham? Boleh kan? Okay. So now bila dah faham-faham benda ni, kita buatlah soalan. Sebelum buat soalan, pernah jumpa ni tak? Pernah kan? Okay, review. Especially kelas saya confirm, kalau tak tahu juga, saya tanyalah. Haziq, RI tu apa Haziq? Ha? Real ni inverted. Ni kelas ni. Sri mana Sri tadi? Okay, Sri. Vu tu apa? Virtual dengan upright. Dia macam ni. Revu ni maksudnya, kenapa saya space kan? Sebab re ni couple dia R dengan I. Vu ni couple dia V dengan U. Okay? Maksudnya real mesti dia punya kalau image tu real, mesti dia inverted. Kalau image tu virtual, mesti dia upright. Dia tak ada such case real tiba-tiba upright. Okay, untuk anda punya syllabus ni tak ada. Okay, sebab anda guna satu-satu-satu saja. Okay, real ni mesti upright. Real ni mesti inverted. Okay, no such case as real upright ataupun virtual inverted. Okay, boleh ha? So, bear this in mind bila kita nak buat-buat soalan nanti. Okay, next kita buat soalan. Okay, saya dah list formula kat tepi tu. Okay, so boleh tengok. Ini sebenarnya saya ambil soalan pasir question. Okay, pada siapa yang dah buat, macam recall balik lah kan. Tapi saya percaya ramai tak buat . Okay, an object is placed 15 cm in front of mirror. Okay, front of mirror maksudnya dia positif. So object ni 15 cm, so U. So kita ada value U 15 cm positif. Yang kat rumah pun boleh buka buku lah, PYQ PSPM. Korang pun kalau bawa boleh buka ataupun boleh refer kat depan je lah. Tak ada masalah. Okay. The image form by the mirror is upright and inverted. Dia bagi tahu dua karakteristik untuk image yang form. Upright dengan magnified. Dia siap bagi tahu lagi magnified ni 2 times. So daripada sini kita tahu value M dia 2. Okay. M ni positif ke negatif? Mana tahu? Sebab dia magnified. Bukan sebab itu. Yes, reason dia sebab dia upright. Bila upright maksudnya M awak value dia positif. Okay? Right? Kalau dalam soalan dia tak sebut upright, kita tak tahu. Okay, kita kena buat something untuk tahu. Okay? So kita ada dua information. U equals to positif 15, M equals to positif 2, positif sebab dia upright . Okay, baru tengok soalan. Okay, number 1, dia cakap is the mirror convex or concave? Kalau anda buat banyak kali, sepatutnya anda terus boleh tahu dia adalah apa? Tak tahu . Okay, dia macam ni. Kan concave mirror ada 5 case kan? Korang lukis diagram dengan kelas masing-masing kan? Convex ada satu je, betul tak?
awak lukis macam mana pun dapatlah karakteristik yang sama. Apa convex punya karakteristik? Kat rumah. Sama juga kat rumah pula, kat bilik. Apa dia? Upright, virtual, diminished. Okay. Convex mirror, ini je dia punya karakteristik. Tiga ni je. Okay. So kita ada upright, magnified. Kalau upright, apa couple dia? Virtual. So kita dah ada dah case sebenarnya. Kita dah ada dah case untuk ni virtual, upright, magnified. So convex tadi apa? Virtual, upright, diminish. So automatically convex ke concave case ni? Concave. Concave. Sebab saya cakap tadi convex dia virtual, upright, diminish. Okay. So dia bukan diminish, dia magnified soalan ni. So confirm-confirm lah concave. Okay. Kalau dah biasa buat, awak akan nampak benda tu. Tapi soalan ni dia minta explain your answer. Kalau soalan minta explain, meaning kita kena proof. Tak boleh saja-saja cakap convex or concave. Cara nak proof type of mirror ni kita guna apa? Pocket lamp, pandai. Okay. Kalau kita guna V, kita tahu sama ada real atau virtual. Value V kan? Real atau virtual. Tapi kalau value F, kita boleh tahu sama ada dia concave ataupun convex. So maksudnya kena cari value F. Okay, so jomlah kita cari. Berdasarkan atas ni kita ada U dengan M. Disebabkan kita nak cari F, kita gunalah formula yang ada F kan. Okay, so 1 over F, 1 over U, 1 over V. Okay, so sekarang F nak cari U value dia 15, V ni tak ada pun dalam soalan. So macam mana kita nak buat ni? Yes, gunalah dia bagi. Dia bagi magnification. So magnification, apa yang kita nak guna adalah yang ada ni ke, yang ada H ke, yang ada V dengan U? V dengan U lah. Buat apa nak cari H? Kita bukannya ada information H. Ha, macam tu. Okay. So, substitute je lah. Negatif, jangan tinggal negatif eh. So V nak cari U 15, positif 15. Lepas tu kita tahu M ni adalah positif 2 tadi. So berapa value V? Negatif 30 centimeter. Okay. Alright. Lepas tu masuk je lah balik. 1 over F, 1 over 15 plus dengan 1 over negatif 30. Jangan tinggal negatif. Okay. Ah, kira semua orang. Right. Berapa? Kira-kira keluarkan karakter semua. Ni bukan wayang eh. Korang kena buat sendiri. 1 over 15 minus 1 over 30. 1 over 30 meter. Oh, siapa yang pantas tu? So? Okay, 1 over? 1 over 30 centimeter. 30. Semua dapat tak? 30? Positif ke negatif? Positif. Eh, F sorry. F. Okay, so dapatlah F equals to positif 30. Maksudnya apa? Concave. Okay, kalau terlupa boleh refer baliklah yang atas ni. Dekat atas ni. Okay. Pak. Positif maksudnya concave. Ha, silent phone. Concave. Okay, so nampak kita dah jawab soalan yang pertama. Jawapan dia adalah concave. Right? Dia suruh explain ataupun justify ke proofnya, meaning awak kena buat calculation. Eh. Tak boleh macam buat ayat. Okay. Sebab dia kena proof your answer. Okay. So now kita nak tengok nombor 2. Tak, saya nak buang ni, malas nak buang. Okay. Nombor 2. Nombor 2 cakap what is another characteristic of the image? Okay. Tadi kita dah ada upright. Lepas tu kita ada magnified daripada soalan. Lepas tu daripada knowledge kita yang pandai ni, kita tahu upright mesti virtual. Okay, kalau dia tak minta explain your answer ni, dah cukup jawab je virtual. Okay, tapi bila dia suruh explain, meaning kita kena proof. So macam mana nak proof benda ni virtual? Okay. Value apa? Yes, so maksudnya kita kena guna V untuk menentukan sama ada dia virtual or real. So saya tulis juga, kalau positif value tu dia real, kalau negatif value V tersebut dia adalah virtual. So tadi
Dah kira dapat berapa tadi? Negative 30 cm. Okay, sama ada awak nak buat balik pun tak apa. Just guna je M equals to negative V over U ni. Awak dapat negative 30. Oh ni sebabkan dia tanya. Okay, alang-alang saya nak sebut eh. Kalau soalan tu dia suruh cari image distance. Okay. Right, thank you. Okay, so kalau soalan tu minta image distance. Okay. Jangan berdosa, ingat ya, dosa, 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 tiga kali saya sebut, anda tinggal jawapan dalam negatif. Okay, dia to be safe lah. Okay, sebab image distance adalah distance kan? Distance mesti jawapan dia positif. Okay, awak kira-kira dapat negatif, tak ada masalah, jangan tiba-tiba padam negatif tu. Tambah lagi satu jawapan, positif jawapan. Okay, di mana dia 30 cm. Okay, boleh ya? Tapi soalan ni tak minta pun lah value V tu. Cuma nak cakap sementara saya ingat. Okay, so daripada jawapan ini, kita tahu negatif indicate dia adalah virtual. So itulah jawapan dia, virtual. What is another characteristic? Okay, right. So saya ulang balik, macam mana kita nak tahu type of mirror tu, kita guna F. Macam mana kita nak tahu virtual or real, kita guna V. Okay, nampak eh? So mana-mana soalan pun macam tu lah. Cara nak cari dia. Okay. Last part ni, the easiest one. Dia suruh cari R. Okay. Di mana? Kita guna je yang this one. Okay. Kita dah cari F tadi. Part atas sekali. Lepas tu darab dua saja. Okay. Tak payahlah tunjuk eh. Korang buat sendiri. Saya just nak tunjuk cara. Saya lebih suka guide instead of buat jalan kira panjang-panjang awak tu. Saya guide saja untuk anda tahu cara nak buat soalan tersebut. Okay. So untuk soalan ini dah habis untuk reflection punya. So yang saya sebut-sebut tu make sure alert eh. Macam mana kita nak tentukan type of mirror tu. Macam mana kita nak tahu virtual or upright. Virtual or upright pula. Virtual apa? Real. Okay. Kita guna V. Right. So itu take note. Dengan review tadi tu pun kena ingat juga. Okay. So habis untuk subtopik pertama, mirror. Yang kedua, subtopik kedua kita dah masuk refraction sekarang ini. Okay, tak boleh dah guna equation tadi. Kena guna equation ini di mana dia ada N dekat situ. Apa benda N tu? Refractive index. Bukan number of order eh. Sebab chapter 8 N tu number of order eh. So N dekat sini adalah refractive index. Okay, kenapa ada refractive index pula dalam equation ni? Ha, sebab tu dia guna konsep refraction lah. Okay. Saya nak tunjuk beza lah reflection dengan refraction. Okay. Reflection kalau dia langgar surface ni which is mirror, dia akan reflect macam ni, betul? Setuju tak? Setuju tak? Saya nak korang respon eh. Okay. Tapi kalau saya nak lukis refraction of light, light datang dia pergi mana? Dia masuk dalam. Okay. Dia tak patah balik. Dia masuk ke dalam medium tersebut. Surface tersebut. So nampak tak beza dua ni eh. So kalau saya nak lukis dotted line dia. Untuk reflection kat sini dotted line dia kan. Tapi untuk refraction dotted line dia belah sini. Boleh tak? Boleh ke tak? Okay. So. Boleh madam. Okay good. Okay. So. Okay saya cakap terus eh. So ini kan front. Ini front, ini back, sama juga ini front, ini back. Okay, kalau yang mirror tadi tu, image yang form adalah bila yang garis lurus lah kan, mana light tu pergi. So maksudnya real dia dekat sini lah, sebab dia reflected. Boleh? So kalau yang real image untuk refracted, ikut yang garis lurus tu pergi mana lah kan, light tu dia pergi mana. So belah sini lah akan jadi real image dia. Boleh? Okay. So saya tulis juga ini virtual, ini virtual. Okay, so maksudnya untuk reflect pantul eh. Virtual adalah dekat back of mirror. Tapi untuk refract bias, virtual adalah dekat front. Okay, so itu je beza yang paling obvious sekali, reflect dengan refract. Okay, kat mana light tu pergi. Okay, so baru intro kat situ. So kita nak fokus kat equation ni. Okay. Awak faham benda ni barulah kita boleh buat benda ni eh. Okay. N, kenapa ada N1, kenapa ada N2? Okay.
N1 adalah dekat mana objek tu berada. Sebab tu ratio dia bawah tu U. U tu apa? Object distance. Okay. So N ni adalah dekat mana objek tu berada. Ingatlah, kat mana objek tu berada. Bukan kat mana kita yang tengok dia berada. Okay. N2 pula dekat mana light tu get reflected. Daripada objek, dia reflected dekat mana? Dekat medium lain lah kan? Okay, saya bagi contoh. Ini satu surface. Okay, katalah oil. Oil dengan vinegar. Okay. Okay, lepas tu ada objek kat sini, katalah fries. Fries. McDonald's. Okay, objek dekat situ. Fries McDonald's ni adalah objek. Dia berada dekat sini. Okay. Lepas tu light ni mestilah daripada objek lah. Light daripada objek, dia hit surface. Lepas tu dia get refracted. Kita tengah cakap pasal refracted kan. So light dia macam ni lah kan. Okay. Wah. Lepas tu soalan saya. Let's say N untuk oil 1.4. Vinegar 1.3. Katakan. Let's say lah, saya hentam je ni. 1.3. Okay. So bagi tahu saya N1 oil ke vinegar? Oil. Kenapa? Sebab objek tu berada dalam oil. Okay, very good. So this will be N1. So light ni get reflected dalam vinegar, so dia jadi N2. Boleh ha? Okay. Boleh ha? Boleh. Okay. Lepas itu saya nak bagi contoh lain lah. Contoh lain. Okay. Katalah ada susah. Okay, katalah dalam ni ada air laut dekat luar ni ada, nak juga yang susah, minyak jugalah. Okay, minyak ah. Okay, lepas tu katalah dalam air laut tadi ikan kan, ini ikan. Ha, ikan saya kat sini. So awak berdirilah kat luar ni. Kan awak berdiri kat luar ni. Okay, awak tengah tengok ikan ni. Okay, fine. Okay. Bagi tahu saya, siapa N1, siapa N2? Ikan N1? N1 air laut ke oil? Air laut? Bukannya awak ada kat sini tengah tengok ke? Okay, dia dekat mana objek? Sekarang kita bukan objek. Ikan tu yang objek. Okay, so N1 adalah air laut. Lepas tu light ni daripada ikan, dia get reflected masuk mata kita. Kita boleh nampak and everything. So N2 lah oil tersebut. So dah nampak kan? N1 adalah kat mana objek tu ada. N2 adalah dekat mana, bukan kat mana image berada. Dia kat mana light tu get refracted. Sebab apa saya cakap dia bukan dekat mana image tu berada? Sebab kadang-kadang image boleh form dekat same side of the object. Okay, so kalau saya cakap image salah lah, dia jadi N1 sama pula. No, dekat mana light to get refracted dekat medium lain. Okay, alright. Okay, so sepatutnya korang dah nampak lah macam mana nak N1, N2. Sekarang R. R tu apa? Radius of curvature. So saya nak emphasize, tak boleh. It's not equals to 2F eh. Hanya mirror tadi saja yang R equals to 2F. So sekarang awak tak bolehlah ganti 2F kat sini. Tak boleh eh? Okay, dia R. Simply R, which is radius of the curvature of the surface tersebut. Okay. So R, dia sama juga macam sebelum ni. Dia tak sama. Dia berbeza. Sekarang, kalau R tu value dia positif, maksudnya dia adalah convex surface. Okay. Kalau tadi positif, concave mirror kan? Kan terbalik. Okay. Negatif adalah concave surface. Saya tak sebut mirror kan, saya sebut surface sekarang ni. Okay, mirror hanya untuk reflection sahaja. Okay. Now, bila awak dah tahu benda ni, jom kita decide untuk dua case ini, positif ke negatif? R dia, okay? Okay, so bagi tahu saya, untuk fries ni, case fries ini, R dia positif ke negatif? Negatif. Negatif ke positif? Negatif. Kenapa? Alright, sebab fries ni awak bayangkan dia ada mata. Dia tengok surface tu bentuk apa. So awak nampak concave. Okay, awak nampak dia concave.
So maksudnya R dia kena letak negatif dekat value R dia. Ataupun awak cari R tu, value dia sepatutnya negatif. Okay. Ikan ni pula? Sama juga? Sama? Okay. Ikan ni ada mata kan? So dia nampak surface macam ini. Daripada sinilah dia nampak. So concave juga. Okay. So betul. Concave, so negatif R dia. Okay. Tapi kalau objek tu berada di sini. Let's say ada kucing kat sini. Kucing. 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 So kalau objek dia sekarang kita jadikan kucing dia sebagai objek. So maksudnya R dia convex. Okay. So R depends on mata tu punya objek dia nampak bentuk apa. Okay, dia bukannya anda tengok macam tadi kan saya lukis orang kat luar ni kan. Awak tengah tengok ikan tu. Awak nampak convex. Ikan nampak concave. Tapi awak tak penting. Ikan tu yang penting sebab dia adalah objek. Boleh faham? Okay, so R itu settle. So N settle, R pun settle. So sepatutnya bolehlah nak jawab soalan sekarang ni. Okay, let's go. Siapa yang cakap boleh tu? Mari kita tanya dia nanti. Tak, saya nak buang jinjak. Satu benda saya nak cakap adalah, lagi satu. Despite positif negatif yang, takpelah, nampak kan? Positif negatif nampak tak? Saya cakap tadi, real je mesti positif. Sekejap, okay, lagging. Okay, nampak kan? Okay, real je mesti positif. Virtual je mesti negatif. Okay, dia tak ada pun virtual tu positif value dia. Okay, cuma yang membezakan position dia. Macam saya lukis awal-awal tadi, kalau untuk refraction, light dia datang macam ni, lepas tu macam ni. Pergerakan dia kan? So dotted line dia belah sini lah kalau kita nak lukis dotted line. Okay, so maksudnya real image yang form ikut yang garis lurus lah real image belah sini. Okay, so ini akan jadi virtual image. Okay, so kalau soalan tu dia sebut awak kira-kira awak dapat negative value of V. Katalah V awak kira-kira awak dapat negative 3 cm. Maksud negatif adalah virtual. So dekat mana benda tu? Front ke back? Front. Okay. Sebab sekarang virtual. Virtual dekat dotted. Dotted meaning dekat front. Front. Okay. Back dia akan jadi real. Okay, so kalau faham konsep light tu, refract ke reflect, sepatutnya awak tak confuse pun. Virtual tu back ke front. Okay? Boleh? Boleh? Okay. Lepas tu, yang ni pun saya cakap tadi, radius ni menunjukkan dia surface concave atau convex tadi tu yang kita cover tadi ya. Objek tu punya mata yang tengok. Right? Okay. So buatlah soalan. Okay, jom. Ini pun soalan PSPM juga. Saya ambil 2018-2019. Okay. Tengok eh. Dia bagi diagram. Okay, dia describe. Figure tu shows an object embedded in a solid glass. Embedded tu maksudnya dalam lah, tertanam dalam glass, solid glass ni. Ni objeknya. Dia cakap radius of the spherical end ni, okay, spherical end ni adalah 30. Dia dah label dalam gambar pun. Lepas tu dia cakap refractive index of the glass is 1.5. Okay, kita ada dua information kat situ. End dekat glass ni 1.5. Okay. Lepas tu dia cakap object is 40 cm inside the glass. Dia dah label pun dekat graph dan dia dah sebutlah dia adalah object distance. So ini ada U dia. 40 cm. So R 30 cm. Okay. Kita ada tiga information dah sekarang ni. Lepas tu dia suruh calculate image distance. So dia suruh cari apa ni? V. Good. Dia bagi refractive index of air is 1. So dekat luar ni adalah 1.0. Okay. Nak guna equation ni lah sebab dia refraction kan? Case refraction. Alright. Jom kita buat. So N1 value dia 1.5 ke 1.0? 1.5 sebab objek tu berada dalam glass. Very good. Okay, so over lah dengan U which is 40 cm. So saya rasa awak tahu benda ni. Untuk topik ni tak perlu convert kepada SI unit meter pun tak apa. Let it be in centimeter pun okay. Alright. Plus
N2 berapa? Okay, daripada glass, daripada objek ni, dia pergi, dia get refracted macam tu lah. Okay, so refraction dia keluar dekat air 1.0. So V nak cari. Okay, lepas tu N2 1.0 minus 1.5 over dengan R dia berapa? 30, positif ke negatif? Saya dah ajar tadi. Macam mana kita nak tentukan R? Mata objek tu nampak apa surface tu? Concave, nampak? Dia nampak concave. Okay, nampak arrow kalau tak nampak. Nampak? Mata ni saja nak mengconfusekan anda. Dia saja letak mata kat sini, awak nampak macam nampak macam convex. Lepas tu letak positif. No. Dia objek tu yang punya mata. Okay. So objek punya mata kita akan nampak macam ni. So dia concave bentuk dia. Okay, macam ni concave lah. Dia cave lah. Masuk dalam cave. Okay. Yang dekat Jimmy tu okay ke? Okay, madam. Alright, so negatif letak kat sini. Ha, kira semua orang dapat berapa, V? Kira cepat-cepat. 5/40. -48. Oh, pantas. Apa tu? -4.8 ke 48? 48 eh? 48. Okay, unit. Unit. KM. CM. CM. Okay. Okay. Ha, ini contoh yang saya nak awak lihat eh. Jangan tinggal jawapan negatif. Buat apa? Padam. Padam? Ha, jangan padam eh. Sebab kalau padam, salah konsep kat situ. Hello. Okay, so tambah lagi satu jawapan positif macam ini. Lepas tu describe terus. Awak tahu negatif tu virtual. Betul tak? Kat mana kalau virtual refraction ni? Eh? Front of surface ah. Okay, describe. Negatif ni maksudnya ini. Okay, jangan tinggal negatif. Please. Okay, nampak? So macam itulah cara guna equation. Yang saya nak awak betul-betul fahamnya, bila kita nak tentu, macam mana kita nak tahu siapa N1, siapa N2, hopefully awak nampak. Okay, selepas itu, R punya value ni bila yang positif, bila yang negatif. Yang penting objek tu yang ada mata. Okay? Right, so settle untuk yang kedua ini. Kita dah masuk yang last one. Thin lens punya equation, which is lens maker equation dekat depan ini. Okay, thin lens ni dia guna konsep refraction juga. Okay? Kalau refraction yang kita baru lepas tadi tu, dia panggil refracting surface. So maksudnya dia ada satu je surface. Okay. Thin lens ni sebenarnya adalah gabungan dua refracting surface. Okay. So contoh macam first surface dia ada bentuk macam ni. Surface yang kedua ada bentuk macam ni. Dia gabung. So akan terbentuklah benda ni. Ha, so inilah lens. Lens apa ni? Apa nama lens ni? Concave apa nama dia? Siapa tahu? Oh saya nak ni lah bagi awak alert. Siapa bawa buku ni? Buku apa ni? Nota. Yang dekat Jimit pun boleh buka dekat page supaya awak alert bahawa ada dalam buku nota anda untuk anda refer. Page 106 slide 45. Awak nampak tak dia tulis kat situ type of lens. Okay. In case soalan tu dia tak bagi gambar. Dia sebut je nama. Dia sebut concave meniscus. So bentuk yang saya lukis ni concave meniscus lah. Ha, katalah soalan dia sebut je perkataan concave meniscus, dia tak bagi pun gambar. So awak at least kena tahulah bentuk-bentuk dia. Ada 6 bentuk sahaja yang awak kena tengok dan ingatlah. In case dia tak bagi gambar. Okay. So itu je saya nak awak alert lah dalam nota ada dan at least kena ingat shape-shape itu. Okay. Ini contoh kalau dua dia gabung macam ni. Kalau dia gabung macam ni, lepas tu lagi satu surface macam ni. So terbentuklah macam ni. Apa nama bentuk ni? Biconvex lens. Okay.
So nak cakap kat sini thin lens ni gabungan dua refracting surface. Sebab itulah dekat equation ni awak nampak ada dua R. Dia ada R1 dengan ada R2. Okay. So kita nak guna equation ini. Alright. So kalau nampak kat sini macam saya cakap dia ada dua R, R1 dengan R2. Okay. Cara nak tentukan R1, R2 positif, negatif pun penting juga. Nanti saya tunjuk. So kat sini ada dua jenis N. N ni still refractive index. Okay, material ni basically lens punya material lah. Selalunya glass. Memang glass lah kan. Cuma value dia akan berbeza mengikut soalan. Kadang 1.5, kadang 1.52 ikut soalan tersebut. Media maksudnya lens tu berada di mana. Itulah dia berada di mana. Kalau dia tak sebut dalam soalan, awak assume dia dalam air, which is 1.0. Okay, kalau dia sebut dalam apa-apa medium, water ke oil ke any type of liquid, guna itu dekat bawah ni, medium eh. Jangan tertukar. Alright, so kita nak gunalah equation ini. R ini yang, R lah selalunya yang nak tersalah pun. Okay, dia macam ni. Kita ambil biconvex tu lah. Okay, biconvex kat sini. Okay, cara nak tentukan R ni positif atau negatif, kita kena guna konsep refracting tadi tu. Positif dia convex surface. Convex surface. Negatif dia adalah concave surface. Okay. Cara nak tentukan R1, R2 positif, negatif, awak ambil satu side sahaja. Selalunya ambil belah kiri macam ni. Okay. So dia ada dua surface kan? Okay, bayangkan light tu langgar surface yang pertama. Bentuk apa ni? Convex. So maksudnya R1 ni akan jadi positive value dia. Okay. Selepas itu light tu meneruskan perjalanan, dia jumpa surface yang kedua. Dia nampak surface ni macam concave. So R2 ni akan jadi negative value. Okay. Alright. Kalau bentuk dia macam ni. Kita dalam soalan dia bagi macam ni. Okay, jom. R1 positif ke negatif? Negatif sebab dia nampak concave. Diteruskan perjalanan lagi. Yang kedua ni concave juga. So dia negatif. So maksudnya dua-dua ni awak kena letak negatif bila nak buat jalan kira. Okay, saya nak bagi lagi. Apa eh? Inilah. Okay, sini. Apa nama ni? Biconcave. Okay. Alright, so kita nak buat benda yang sama. Padan sikit lah. So pergi kat sini, R1 dia positif ke negatif? Negatif sebab dia nampak concave. Okay, R2 positif sebab daripada sini dia nampak convex. Okay, so sepatutnya anda dah tahulah macam mana nak tahu R1 ni positif atau negatif. Ambil dari satu side sahaja. Okay, if you are wondering, if lah. Boleh tak kita nak ambil daripada sini? Boleh tak? Boleh? Boleh? Dapat jawapan sama ke tak? Alright. So dia boleh ambil daripada side yang belah sini juga. Dia mesti satu side saja. Jangan tiba-tiba anda buat contoh convex ni kan, biconvex. R1 awak tengok daripada sini. R2 awak tengok daripada sini. Berdua nampak macam positif, betul tak? No, tak boleh. Ambil daripada satu side saja. Sama ada kiri semua ataupun kanan semua. Jawapan awak confirm akan dapat sama dengan orang yang buat side yang lain. Okay? Alright. Siapa tahu ni apa nama dia? Plano convex. Okay. So kalau plano-plano ni sebenarnya awak sepatutnya happy sangat dapat soalan yang plano ni. Sebab apa? Okay, kita buat dulu. R ini apa? Positif ke negatif? Positif. R ini? Infinity. Dia sepatutnya happy sebab apa? Bukan tak payah kira. Betul lah. Betul lah tak payah kira. Cuma 1 over R akan equal to 0. Janganlah tak substitute. Jangan awak terus buat 1 over R sahaja dalam equation ni. Kena buat 1 over R minus dengan 1 over infinity. Sebab ada markah substitution kat situ. Okay. Substitution yang tinggal. So dapatlah. So lepas tu barulah nak tulis kosong. Tak ada masalah lah. Okay. So kalau plano maksudnya flat surface, R dia adalah infinity. So bila R infinity, 1 over infinity adalah 0. Okay.
Okay, so dah tahu kan each macam mana nak cari R1, R2, material dengan medium ni. So kita buat soalan. Okay, jom. Ini pun saya ambil. Oh, ini satu lagi. Macam biasa. Semua ada table lah. Setiap subtopik ni ada table dia. So kalau awak tengok sini. Saya ulang lagi sekali. Kalau objek tu real, dia positif. Kalau objek tu virtual, dia negatif. Yang membezakan location. Okay. Untuk thin lens, sama konsep macam refracting. Okay. Maksudnya, saya lukis jugalah bagi awak nampak. Maksudnya, katalah awak ada lens kat sini. My convex ni kata. So, objek kat sini katakan. Objek. Right. So, light kan lalu dekat anda punya lens ni. Lepas tu dia refracted. Kan, dia guna konsep refraction eh. Refracted. So, maksudnya yang belah sini akan jadi real. Yang belah sini dotted, dia akan jadi virtual. Okay, so sebab itulah real, nampak? Dia back of the surface, virtual in front of the refracted surface. Okay. Negatif si virtual, positif si real. Okay. Okay, lepas tu sama juga untuk ini saya kena sebut. Kan refracting surface tadi tu, refraction tu, R menunjukkan type of lens kan? Tapi ini F. F dia sama macam mirror. F yang menunjukkan type of lens tadi tu. Sebab R dia ada dua jenis kat sini kan? Dia fokus F ni. F ni yang menentukan sama dia convex or concave. Okay? Kalau convex, positive value F awak. Kalau concave, negative value F awak. Boleh kan? Okay, kalau lens F tu yang menunjukkan type of lens tersebut. Okay, kalau refracting tadi tu R. Okay, so dah kita kaji dia punya equation. Kita try buat soalan satu eh. Okay, nampak macam soalan ni dia bagi. Ni soalan PSPM eh. So dia bagi je shape graph, shape lens ni, dia tak bagi tahu bentuk. So saya sarankan anda at least tahu bentuk-bentuk lens tersebut yang saya tunjuk tadi tu, yang saya dalam buku tu. So convex meniscus, bentuk dia macam ni. Okay, macam bulan sabit tu. Tak ada masalah kalau nak lukis yang belah sini pun. Okay, tak ada masalah. Tapi yang penting lukis. Okay, waktu exam fizik sebenarnya antara first step dia adalah lukis. Walaupun tak ada disuruh lukis dalam soalan tu, lukis. Okay, supaya dia membantu pemeriksa tu faham awak tengah buat apa. Okay, contoh macam ni. Kalau awak tak lukis, dia tak tahu shape awak belah kiri ke belah kanan. Sebab efek positif negatif. Okay, so sila lukis. Okay, panjang pula intro. Okay, so kita ada bentuk. Kita baca dulu soalan dia. Dia cakap lens ni ada 17 cm radius for the convex surface, 25 for the concave surface. So mana satu ni? Mana satu 17, mana satu 25? 17 kiri, 25 kanan. Sebab dia sebut dulu 17. Betul ke? Sebab dia convex ni. Okay, okay, bentuk dia convex 17, so 25? Dulu, macam tu. Okay, dengar total eh. Dia macam ni. Untuk dia jarang tanya soalan macam ni, tapi tiba-tiba dia tanya eh. So saya bagi tahu eh. Tak nak susun ayat tak. Okay, 17 cm radius of convex surface. Kalau dia bagi macam ni eh, awak kena tengok daripada satu side sini, satu side sini. Okay, sabar lo. Okay. First dia sebut 17 cm convex surface kan. So ini awak nampak convex surface. So inilah 17. Lepas tu awak tengok belah sini, bentuk dia apa ni? Concave. So inilah 25. So kalau dia bagi yang macam ni, jenis macam ni, dia bagi tahu type convex surface, concave surface ni, awak kena tengok satu kiri, satu kanan. Okay? Okay? Tapi bila nak guna equation ini, satu side sahaja anda tengok. Nampak lah beza dia? Saya ulang lagi sekali bagi siapa yang tak dapat. Kalau dia bagi macam ayat macam ni lah. Oh, satu surface ni nama dia convex, satu surface nama dia concave. Awak tengok satu side, satu side. Boleh? Okay? Tapi bila nak guna equation ni sekejap lagi, kita tengok satu side saja.
Okay, right. So, 17 yang ini R1, 17 cm, R2, 25 cm. Okay, now kita baca dulu soalan. Dia cakap lens ni, refractive index dia 1.52, so maksudnya value material. Okay, lepas tu dia cakap refractive index of air is 1, so medium lah. Maksudnya dia berada dalam air je lah. Okay, settle lah dekat N ni. Now, part dia adalah dekat R ni. Sebab dia suruh cari focal line, dia suruh cari ni. Okay, so awak nampak tak dekat dalam soalan dia tak letak objek pun? Perasan tak? Dia tak letak objek pun, tak ada kaitan objek pun kat sini. Okay, tapi kita boleh cari focal length of that lens. Given that kita ada value, value apa? Value R. Okay, dengan kat mana lens tu berada? Air ke, water ke and so on. Okay, so objek tak ada kaitan pun, right? Okay, sekarang kita nak tentukan, ini dah settle R. Okay, macam saya cakap tadi, bila kita nak buat equation tu, nak tentukan R, kita tengok satu side sahaja. So, saya nak pilih yang general lah, orang selalu guna daripada kiri ya. So, daripada kiri macam ni, okay. R1 nampak convex ke concave ni? Convex, so positive, okay. Lepas tu, untuk surface kedua, dia nampak convex juga, so positif. So nampak tak, kalau awak guna yang ayat ni, awak akan jadikan ni negatif, betul tak? Tak eh? Tak eh, saya je rasa macam tu. Okay, so daripada nama tu, mungkin awak letak ni concave, mestilah negatif value 25 ni. Tak, kita nak tahu positif negatif yang kita tengok daripada satu side tadi tu. Okay, faham eh? So jawapan dia, bukan jawapan, value dua-dua ni positif. Okay, so masuk je lah dekat sini positif 17, ini positif 25. Kira-kira-kira dapatlah value F. Okay, okay, pada siapa yang nak buat daripada kanan, dia rasa kanan lebih afdal kan? So dia buatlah daripada kanan. So berapa value R1 dia? Negatif, value R2 dia? Negatif juga. So masuklah negatif dengan negatif. Awak akan dapat jawapan F tu sama dengan orang yang buat belah kiri. Okay? Right? Masa nak habis dah. Okay, so buat sendiri lah. Tak nak lah, tak sempat. So, kira-kira F. Ada siapa yang dah dapat tak? Berapa? 102. 163. Okay, sentimeter. Positif eh? Okay. So, positif value maksudnya apa? Oh, maksud positif F? Convex. Betul lah. Dia convex. Okay, nanti saya nak cakap pasal converging, diverging pula lepas ni. So, habis lah. So, macam tu cara guna lens maker equation. Sebab tak ada objek pun yang berkaitan dengan soalan ini. Kalau soalan ada kaitan dengan objek, awak guna equation, mirror equation ini. Okay, so untuk lens boleh guna yang mirror equation kalau dia dah involve objek. Okay, so kalau dia involve objek, katalah dia sambung lagi soalan. Determine value of U when they give lah V equals to negative 30. Contoh eh soalan dia. So maksudnya tadi awak dah cari F kan, guna yang equation, lens maker equation. Masuk je lah F dalam ini. Lepas tu V dia bagi ini. Lepas tu carilah U. Okay, so itu contoh lens punya equation. Dia boleh jadi dua step lah. First kena cari force pula. Focal length. Lepas tu awak cari objek ke apa benda yang dia minta lah. Okay, ya. Yeah. Negatif pula. Okay. Double check semua orang. Kira dapat berapa? Tak nak lah. Saya tak sempat nak kira. Okay, tak apa. Positif ke negatif, awak faham lah. Kalau positif convex, negatif adalah concave eh. Okay, betul. Okay, ini kita akan terlebih sikit lah, 5.5 lebih sikit eh. Ini saya gabung yang table banyak-banyak tadi tu. Okay, ini yang mirror punya ataupun reflection. Reflection. Ini pula yang refraction. Yo. Lepas tu ini adalah thin lens. So kalau nampak sama je. Real mesti positif, virtual mesti negatif. Untuk ketiga-tiga. Kalau tengok, tiga-tiga. Yang membezakan kalau
mirror, real dia dekat front. Kalau refraction, real dia dekat back. Kalau untuk lens pun real dekat back. But virtual back, tapi untuk refraction dengan ini adalah front. Lepas tu focal length menunjukkan type of the mirror. Tapi untuk ini R, sebab dalam equation tu ada R. Dan awak tak boleh guna R equals to 2F ni. Tak boleh untuk refraction. Tak boleh eh. Untuk lens pun tak boleh. Yang hanya boleh adalah ini saja, R equals to 2F. Okay. So nampak? Tapi untuk thin lens, F tu yang menunjukkan type of lens dia. Okay. So ini saya just nak tunjuk bahawa perbezaan untuk ketiga-tiga case tersebut. Okay. Nah, ini pun dengar juga. Type of mirror kita duk sebut concave, convex, concave, convex kan? Okay. Kadang-kadang dia ada guna term converging lens ataupun diverging lens. Okay. Ataupun converging mirror ataupun diverging mirror. Okay. Awak kena faham. Converge tu apa? Menumpu kan? Maksudnya light tu dia lepas langgar mirror ataupun lens tu dia akan menumpu kan objek tersebut. Contoh macam okay, katalah mirror kan. So light datang, dia converge. Light datang, dia converge. Okay. Kalau diverge, saya terlalu kes kan. Diverge maksudnya light datang, dia diverge macam tu. Light datang, dia diverge. Diverge apa dalam Melayu? Mencapah. Ha. Faham kan? Beza menumpu, mencapah. Diverge, mencapah. Converge, menumpu. Sama lah juga. Apa gelak-gelak. Lepas tu, lens pun samalah. Bila macam ni, dia menumpu macam ni. Kalau diverge, light datang, dia diverge macam tu. Light datang, dia diverge macam tu. Okay, nampak lah beza. Dia boleh dekat mirror, dia boleh dekat lens. Okay. Apa saya nak cakap tadi? Okay. Kalau value F tu positif, maksudnya dia converge light tersebut. Okay. Kalau negatif focal length tu maksudnya dia divergekan light tersebut. Okay, so kita nak describe lah. Untuk mirror, concave mirror ke convex mirror yang F positif? Concave. So maksudnya concave mirror, light dia akan converge. Okay, dia boleh panggil converging mirror. Converging mirror maksudnya concave mirror. Okay, tapi kalau ada orang tanya ke? Ada orang angkat tangan? Kalau nak tanya, tanya eh. Okay. Lepas itu, kalau lens kan, kita nak cakap pasal lens. Yang converge the, F yang positif, convex ke concave? Convex. So, convex lens. Nampak tu beza dia. Converging, concave, mirror. Converging untuk lens adalah convex. Benda yang sama saya nak buat kat sini. Diverge F negatif adalah convex mirror. Kalau lens, concave mirror. Concave lens. Okay. So kalau soalan tu dia ada sebut diverging lens. So maksudnya dia cakap pasal concave lens. Okay. Ataupun dia dengar cakap light tu diverge bila kena dekat lens tersebut. Okay. Tu maksud dia. So alert eh. Positif ni mesti converge, negatif ni mesti diverge. Okay? Boleh eh? Boleh ke tak? Boleh. Dah masa habis kan? Korang dah diam dah. Tak sabar nak balik. Okay, game time. Ni sebenarnya penting dari segi jawapan anda tu boleh bagi apa kat anda? Okay. M ni apa? Magnification. Okay, saya dah buat dah dekat saya punya student. Kita tengok dia boleh buat tak? Okay. Okay, M. Saya bagi satu ni lah general lah. M sikit. Okay. M kalau more than one, lepas tu dia ada value positif negatif eh. Okay. Kalau case dia adalah more than one, maksud dia apa? Magnified. Okay, saya tulis mag je lah. Kalau case dia less than one, diminished. Okay, pandai. Kalau dia equals to what? Same size. Very good. Kalau dekat positif, apa maksud dia?
upright pandai. Kalau value dia negatif, inverted. Okay, good. Okay, now cuba buat yang empat-empat ni. Describe karakteristik dia, mesti ada tiga yang awak boleh buat. Buat sekarang. 0.56 ni, apa tiga karakteristik awak boleh dapat daripada jawapan yang awak kira ni? Kali-kali awak masih awak kira lah jawapan ni. Yang dekat Gmail pun boleh buat eh. Apa tiga karakteristik yang anda dapat daripada value ini sahaja? Saya nak macam nak panggil lah. Saya ada list nama ni. Tapi confirm semua tak ada pun ni. Abbas ada sini. Abbas Osman. Tak nak lah. Saya nak panggil je lah. Oh tak, saya panggil saya punya student lah. Anik, cuba kita tiga karakteristik tunjuk sikit power. Anakan power. Okay, tiga karakteristik yang anda dapat daripada 0.56 ni. Okay, sebab dia positif, dia upright. Very good. Less than one, dia adalah diminished. Good. Next. Yes, upright pair dia virtual. Yeay, tepuk tangan sikit. Eh, tepuk lah. Bagilah semangat sikit. Okay, siapa nak volunteer yang kedua ni? Bagi lah cara lain. Ada tak? Semua senang je. Tiga ni. Senang, come on. Okay, go. Apa nama awak? Aina. Aina, okay. Aina kelas mana Aina? 143, siapa lecturer? Madam Tan. Oh, mesti dia bangga. Okay, go. Okay, okay. Negatif 0.01. Okay. Diminish sebab? Okay, sebab value kat sini less than 1. Diminish. Lagi? Okay, negatif dia inverted. Yes. Tepuk tangan sikit kanan. Aina, Aina. Come on, come on, come on. Siapa lagi? Negative 1.88. Yes, nama? Husna. Husna kelas? 243 lecturer? Madam Nina. Oh, Nina. Okay. Okay, go. Husna. Di? Kau nervous ke? Inverted, good. Real, good. Magnified. Sebab dia? Okay, saya suka. Diminish ke magnified? Kenapa? Sebab? Soal yang lain. Diminish ke magnified? Senyap dia belah sini. Magnified sebab? Mana ada ni negatif 1.88 kot? Apa yang lebih dari satu? Apa dia? Okay, good. Bila kita nak tentukan this part ni, magnified, dia punya size lah, size eh. Kita tak tengok negatif sebab negatif ni upright or inverted. Okay, so make a note eh benda ni. Kita tengok dia punya magnitude saja. Kita tak nak tengok sign dia. So magnitude dia lebih dari satu, meaning dia magnified. Okay, last one. Boys, siapa nak? Okay, go. Nama? Nasri. Nasri. Okay, kelas? 1, 2, 3. Lecturer? Serohit. Oh, Serohit. Okay. Beritahu saya. Magnified. Sebab? Lebih dari satu. Upright sebab? Positif. Virtual sebab? Okay, pandai. Tepuk tangan untuk empat-empat orang yang jawab tu. Very good. Okay. Good. So nampak tak magnification sebenarnya is very powerful dia punya jawapan tu. Dia boleh bagi terus tiga karakteristik awak dengan terus location sebenarnya. Okay, back or front based on virtual tadi tu. Virtual or real. Ada lagi? Okay, saya nak tanya kalau ada volunteer dekat Google Meet eh. Boleh terus cakap saya. V tu apa? Virtual. V tu virtual?
V tu image distance kan? Okay, so daripada image distance ni, value dia, jawapan anda, awak boleh keluarkan dua karakteristik. Okay? Contoh saya bagi yang pertama lah. So value dia positif 0.56 and the unit dia lah. Saya tak letak unit lah kat sini. So dia positif. Positif maksudnya apa? Real. Apa-apa case pun positif maksudnya real. Real couple dia? Inverted. So terus dapat dua dah. Okay, ada siapa-siapa nak volunteer yang ni? Yang dekat Gmeet tu? Saya bagi sampai tiga. 3, 2, 1. Okay. Saya. Saya nak cuba. Siapa tu? Badrul. Badrul dari mana Badrul? 213. 213. Siapa nama lecturer? Madam Tan Puyi. Wuih, you Madam Tan dah ada dua orang kat sini. Okay. Apa tadi Syarul? Lupa lah. Badrul. Badrul. Okay. Badrul, bagi dua karakteristik Badrul. Upright. Upright. Dengan dengan virtual. Virtual. Kenapa? Apa justification anda? Sebab? Upright sebab dia punya sign dia iaitu negatif. Upright sebab virtual. Sign dia negatif? Negatif maksudnya apa negatif? Negatif maksud dia virtual. Lepas tu baru awak cakap virtual couple dia upright. Jawapan awak betul. Cuma justification tu. Negatif maksudnya dia upright. Negatif maksudnya virtual. Okay boleh Negatif boleh. Maksudnya virtual. So baru awak cakap virtual tu maksudnya upright. Okay. So ini semua sama-sama. Apa? Virtual dengan upright. This one? Real dengan inverted. Okay. So ada lagi. Okay, ini saya nak awak bagi tahu converging ke diverging. Okay, F ni diverging ke converging? Converging. Kalau ini diverging, ini diverging, ini converging. Okay, nampak eh? F dengan ni maksudnya F maksudnya con ataupun diverging. Okay, ni memang last one lah. So, habis untuk hari ni. So, goal kita yang empat ni saya harap tercapailah goal anda. Okay? So, tahniah kepada semua. Anda very inilah, panggil apa? Dua hala lah korang respon bila saya tanya. So all the best. Saya harap membantulah session untuk kita pada hari ini. So saya ucapkan tahniah sebab sudi datang. Yang Gmeet pun yang join, tahniah. Okay, hopefully anda boleh dapat 10 markah untuk geometrical optics ini. Okay, cuma yang awak kena tengok ray diagram je sebab saya tak cover ray diagram. Okay, equation saya rasa saya dah cover dah semua. Saya dah sebut dah apa positif negatif semua. Okay, so itu sahaja daripada hari ini. Thank you again. Jumpa lagi insyaAllah and all the best untuk PSPM anda. Okay, boleh balik. Thank you very much everyone. Assalamualaikum.